soalan terakhir. Okay, soalan terakhir saya berbunyi macam ni. So, katalah Wan ada kawan yang berbadan besar sangat. Okay. Nak bersukan tapi dia tak larat. Atau tak mampu. Tak mampu dari segi berat badan lah. Okay. Macam mana Wan nak nasihatkan dia? Pendapat Wan. Kita ajak dia join community lah. Ajak join community. So, masa tu lah kita cuba kongsi dengan dia apa semua. Tegur-tegur dia apa yang patut. Pastikan dia makan yang elok lah. That's it. Alhamdulillah, kalau macam tu, saya rasa banyak orang pun mampu buat kalau join dalam community kan. So, macam mana orang nak cari community-community ni? Perlu ke dia orang join BMSM community ke, apa-apa community ke? Perlu. Sebab dia nak main sukan ni, dia kena ada community. So, bila ada community, dia akan rasa seorang kan, dia akan bosan. So, bila ada community, dia ada geng, dia ada kawan. So, benda tu akan lagi buat dia happy, seronok lah. Moral of the story adalah kalau kita buat dalam community, kita akan punya motivation akan lebih lama lah sebab kawan-kawan pun buat sekali. Ya, betul tak? Okay, Wan, terima kasih banyak. Terima kasih. Thanks bro. Okay.